Mana awak nak buka Google Sheet ni? Okay, dia ada banyak cara. Okay, salah satunya awak pergi dekat drive.google.com. Macam biasa, pergi dekat new. Okay, lepas awak nampak kat tepi ni, nampak tak? Okay, nampak. Ada Google Doc, Google Sheet, Google Slide. Okay, last time, okay, kita dah belajar Google Doc, Google Sheet. Hari ni, Google Slide kita dah selesai. So, untuk Google Sheet ni, so start, go to Google Sheet. Lepas tu, klik blank spreadsheet. Okay, so Google Sheet ni, dia adalah example of spreadsheet software. So, dalam bahasa Melayu, spreadsheet ni kita panggil hamparan elektronik. So, bila kita klik, okay, this is the interface of spreadsheet lah ataupun Google Sheet. Okay, bila dia dah buka macam ni, awak boleh buka nama file ni lah. Okay, katakan hari ni kita nak buat markah, okay. Score. S-score ke? Boleh cakap. Exam score ke? Okay. So, spreadsheet ni masa bila kita guna, kita nak simpan data yang memerlukan kita buat kiraan. Okay, kalau kita guna doc, okay, ataupun kita guna PowerPoint ke, presentation ke, kita kena ambil calculator, lepas tu kita kena kira. Okay, tapi kalau kita guna spreadsheet ni, dekat sini, dekat field mana-mana, kita select je, kita boleh automatically calculate. Okay. Dia boleh automatically calculate for you lah. Okay. Dia dah ada kotak-kotak dah. Tapi kalau kita print, kotak-kotak ni tak keluar pun. Okay. Dia ada cara nak bagi table tu. Okay. Nak insert table tu dia ada cara ni lah. Okay. Contoh data lah. Okay. Let's say saya ada 3 orang. Okay. Kita letak file yang pertama ni, name. Okay. Let's say I have Ali, Abu, Siti, siapa lagi? Aini. Okay. Lepas tu kita ada test 1, test 2, test 3. Jadi spreadsheet ni, dia sesuai untuk data-data yang melibatkan kiraan. Okay, yang ni saya buat exam score. Apa lagi contoh data yang sesuai untuk menggunakan spreadsheet? Mungkin awak nak guna untuk kira awak punya income ke, daily income ke, perbelanjaan ke, maka saya dah buat ataupun lain-lain yang melibatkan kiraan lah. Ataupun kehadiran pelajar ke. Mana-mana yang melibatkan kiraan. Okey, contoh. Test yang pertama ni. Ali dapat 20 markah. Abu dapat 30. Siti 80. Aini 90. Contoh eh, contoh. Okay. Letak je any dummy data lah. Any data ya. Okay. Okay. Jadi bila kita dah ada data kat sini, okay, katakan kita nak tambah. Kita nak jumlah skor ni dekat sini. Jadi kalau kita terus type, okay, kalau kita terus type, contoh markah, kalau saya type 100 kan. Okay, kita terus je type. Okay. Tapi kalau kita nak buat calculation, kita kena mulakan dengan tanda sama dengan. Nampak tak sama dengan? Bila saya type sama dengan, nampak tak? Bila saya type sama dengan, dia akan automatically keluar. Ini cadangan dia. Awak nak buat apa? Okay. Sekarang ni saya tak nak buat average, saya nak buat sum. Okay, bila saya type S, dia akan keluar terus. Jadi,
awak just enter ataupun drag je semua ni. Okey, sekali lagi. Sama dengan sum. Lepas tu, just tekan enter je ataupun pilih sum, awak drag. Lepas tu tekan enter. Jadi sebenarnya 220 kat sini, saya tak kira. Dia yang kirakan. Okay, this spreadsheet yang calculate for me. Okay, jadi untuk dekat sini, awak nak buat benda yang sama pun boleh. Awak nak drag pun boleh. Okay, tengok ya. Sama dengan, okay, S-U-M. Lepas tu, awak boleh pilih yang ini. Yang ini dia tulis, dia tolong pilihkan untuk awak. Okay, computer already select it for you. Nampak tak yang dot-dot-dot ni? Dia pilih dah untuk awak. Ataupun awak just pilih yang kedua ni, sum. Lepas tu, click and drag. Lepas tu, tekan enter. Okay, jadi 220 juga. Sama 220. Okay. Lepas tu, yang ketiga ni, sama. You can repeat the same step lah. Sama dengan sum. Lepas tu, pilih je yang atas ni. Sebab dia punya fill dah betul. Dia boleh just click je. Ataupun klik sum. Kemudian drag fill mana yang awak nak. And then enter. Okay, yang ni dia tolong kirakan untuk awak. Ini satu cara. Okay, boleh juga. Ini saya delete semula. Klik dan delete. Yang ini dah siap kira. Awak just pergi dekat buncu tepi ni. Buncu tepi ni. Drag. Dan tekan enter. Jadi sama. Jadi lebih cepat kalau satu kita dah buat, kita boleh drag. Jadi ini adalah sum. Saya boleh letak kat sini total mark. Okay. Macam mana nak dapat average? Okay. The label, average. Macam mana nak kira average? Okay, bila nak kira, letak sama dengan. Lepas tu, boleh kira average lah. A, B, E. Okay, average. Nampak tak? Dia dah keluar dah. Just click je. Average. Dia dah kirakan untuk kita lah. Jadi untuk dua fill lagi ni, awak klik ni dan drag. So dapat average untuk kesemua markah ni lah. Okay. Kalau nak dapatkan average kat tepi ni, sama. Okay. Sama dengan. Lepas tu nak cari apa? Average. Okay, cari average. Click average. Kemudian drag. Then press enter. Okay. Lepas tu tengok dia dah keluar dah. Suggested autofill. Kalau dah betul just write lah. Maksudnya dia dah tolong kira. Okay. Dekat sini nampak tak dia punya titik perpuluhan tu tak sama. Ada yang tempat. Titik puluhannya banyak, ada yang sikit kan. Jadi kita boleh select all. Kemudian dia adjust dekat sini, atas ni. Increase ataupun decrease the decimal place lah. Okay, jadi saya adjust bagi semua dua tempat perpuluhan. Okay, tu je untuk hari ini. Cari sum dengan average. Okay, lepas tu kita boleh make up dia lah bagi cantik. Kat mana nak make up dia? Okay, saya highlight kat sini. Nampak tak kotak kat sini? Border. Okay, buat kotak. Lepas tu nak boldkan dia. Letak align center. Lepas tu maybe nak letak color ke. Okay, lepas tu ikutlah. Nak, maybe awak nak color kan kat sini. So kat sini nak color lain ke? Okay, done. So settle untuk hari ini. Do you have any question? So kalau awak tengok ya, kalau saya klik dekat sini, dia 20. Tapi bila saya klik dekat sini, awak nampak tak? Dia sama dengan sum, nampak tak? Okay, jadi maksudnya fill ni kita tak type. Fill ni sebenarnya dia adalah formula. Okay. Dekat sini dia consist formula lah. Penting formula. Okay. Bila kat sini sebenarnya saya type. Okay. Dekat sini ada formula. Okay.
So hari ni kita dapat belajar how to calculate sum and average and add border and color to the table lah. Okay, kalau awak nak print file, nak download pun boleh. Download to PDF, download to Microsoft Excel ataupun awak boleh terus print. Okay. Lepas tu kita boleh adjust lah awak nak besar mana. Okay. Jadi kalau awak tengok dekat sini, okay, if we print, dia tak ada pun border kotak-kotak dekat belakang. Dia plain sahaja. Okay, itu sahajalah untuk hari ini. So, saya stop recording.